Semangat. Anak saya mana? Sini. Tidur. Dah tidur. Alamak. Pergi. Apa pun untuk semangat semua malam ini. Thank you. Kedatangan anda semua. Alhamdulillah. Ada semua kita? Dari Indonesia ada tak malam ini? Orang Malaysia ramai tak? Thank you so much. Luar negara juga ada malam ini tuan-tuan. Thank you very much for semua yang hadir tuan-tuan. Right. Next. Let's get it tadi. Next. Jadu teri nazar khushbu tera badan tu haakil ya naakil tu meri kirim minum dulu. Baik, minum dulu. Saya enjoy. Saya manis. Kita mulai ke Hindi langsung. Masuk. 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 Mas
गया अभी तो ये ताबी हो गया Yeah.
guys. Itu semua kali tuan-tuan. Right, once again. Ada semua okay tak? Kita nak berehat sebentar boleh tak? Kita nak berehat sebentar.